Kedai sepi, pejabat pun sunyi. Pengangguran meningkat akibat musuh yang berselindung. Diselubungi kegerunan, seluruh negara diam dan kaku. Tapi dalam diam, ada yang kental semangatnya untuk hadapi semua. Mereka takkan henti bangkit bertenaga setiap hari untuk memecah segala sunyi. Take a big inhale. What is up, guys? Dengarlah nada semangat kehidupan. Dengarlah rentak tenaga. Kepada mereka yang memastikan negara kekal utuh dan terus mara ke hadapan, kami tabik usaha anda. Red Bull menyambut Hari Pekerja tahun ini dengan rentak tenaga daripada anda semua.